cabaran bapak-bapak beraya di Singapura. Welcome Kota Singa. Cabaran pertama guys, naik basikal tu. So what? Kaki dia sakit, biar dia rasa. Dinding pun dia nanggu. Tak kering gusi. The challenge untuk hari ini. Kalau Tok Ram, dia kena nyanyi, kena nyanyi tau. So what are we doing here? Stream projek bapak-bapak balik kampung dan banyak lagi bila-bila masa. Di mana jua? Dapatkan Astro pada harga istimewa.